Hello Wanderers, hari ini kita kembali dengan topik menarik yang membahas pembentukan negara Indonesia yang sudah jelas terjadi sejak Sumpah Pemuda. Dan ternyata di Malaysia masih menghadapi tantangan yang tak kunjung selesai, sampai-sampai dikritik keras oleh tokoh doktor dari Malaysia. Ayo, mari kita simak. Karena setelah 59 tahun merdeka, cita-cita pembinaan bangsa Malaysia belum terlaksana secara nyata. Kita ada rakyat Malaysia, kita ada warga negara Malaysia, tapi belum wujud secara nyata dan konkret yang namanya bangsa Malaysia. Mungkin kita boleh bersetuju dengan apa yang disebut oleh sahabat kita Allah yarham Rustam Ihsani, yang pada tahun 2006, 10 tahun yang lalu, beliau mengatakan dalam bukunya Failed Nations, Concerns of Malaysian Nationalists. Beliau mengatakan, political events in Malaysia during the last few years have convinced me that Malaysia is just a state without nation. A state without nation, or at least a state with several competing nations. Rustam Ihsani menyebutnya sebagai concerns of Malaysian nationalists. Tapi hati kecil saya mengatakan, apakah ini bukan suatu aib nasional? Setelah hampir 60 tahun, kita masih berbicara soal perpaduan kaum, integrasi nasional, tapi belum dengan yakin kita berbicara tentang bangsa Malaysia. Satu ketika kita agak serius berbicara tentang gagasan bangsa Malaysia. Waktu itu kita sedang gairah-gairahnya berbicara tentang wawasan 2020. Dalam wawasan tersebut, pembentukan bangsa Malaysia disebut sebagai bangsa Malaysia yang bersatu, sejahtera, terintegrasi wilayah-wilayah dan kelompok-kelompok etniknya, menikmati kehidupan bersama yang sepenuhnya berasaskan persamaan hak dan keadilan, membentuk sebuah bangsa Malaysia dengan rasa taat setia dan pengabdian yang tidak berbelah bagi terhadap bangsa tersebut. Saya rasa wawasan 2020 dalam keadaan seperti sekarang ini ya hanya ibarat mantra yang kehilangan sakti. Dan yang menimbulkan keprihatinan kita ialah bahwa kepedulian terhadap gagasan bangsa Malaysia itu musim-musiman. Ada waktunya kita serius, ada waktunya kita lebih bergairah berbicara tentang sentimen perkauman. Dan rupa-rupanya semangat perkauman itu masih disimpan dan diledakkan pada waktu terdesak. Ia tidak dimatikan betul semangat perkauman itu. Disimpan. Bila terdesak, maka sentimen perkauman itu dibangkitkan. Tadi disebut oleh Profesor Syahrudin
tentang Indonesia. Di Indonesia ada satu konsep yang namanya wawasan Nusantara. Ya, wawasan Nusantara. Ini adalah shared values and commitment yang menyatukan ribuan pulau dan ribuan etnik Indonesia yang mereka ungkapkan dengan Bhinneka Tunggal Ika itu. Jadi kita masih boleh terus terokai, ya, terus terokai the shared values and commitment ini. Jadi saudara sekalian, itu yang kita maksudkan dengan apa? Kepelbagaian dalam bingkai kesatuan. Kita bisa saksikan penjelasan tadi itu merupakan seminar 7 tahun yang lalu. Tapi persoalan kebangsaan di Malaysia rupanya tak kunjung selesai juga. Selain itu ada video lain tentang permasalahan ini. Video ini merupakan seminar 2021 kemarin. Kita kena faham kemerdekaan kita berbeza dengan Indonesia, berbeza dengan Singapura, berbeza dengan Thailand, berbeza dengan negara orang. Kerana kemerdekaan kita, waktu kita merdeka tahun 57, rakyat kita tidak bersatu. Kita ada sekolah macam-macam. Kita tidak ada satu sekolah yang sama. Akhirnya, kita memahami negara, bangsa kita nak bentuk, istilah kita sebut bangsa idaman. Bangsa yang ada dalam otak kita sahaja, tapi belum terwujud sehingga sekarang. Parti A nak bangsanya macam ni, parti B nak macam ni, agama A nak macam ni. Ini masalah kita dan itu disedari oleh pembuat dasar, oleh Tun Razak, oleh Tun Sion, Tun Dr. Mahathir dan sehingga sekarang, dan kita buat itu. Tetapi kerana politik pelbagai kaum itu rencang, bukan satu benda yang mudah. Misalnya waktu kita perkenalkan dasar kebudayaan kebangsaan tahun 71, dasar itu ditentang dan akhirnya tak dibuat pun. Buat rukun negara tidak ditentang. Kerana kita betul-betul berlaku selepas 13 Mei. Dasar kena baru kita tidak bincangkan sangat. Wawasan 2020 itu saat yang paling sesuai. Kerana ekonomi kita berkembang, pergaduhan tidak ada, kerajaan begitu kuat. Tetapi berlaku krisis pada tahun 1998 menyebabkan kita step down dan kita tak bincangkan. Kerana itu pertama kali ditulis ataupun diucapkan oleh kerajaan bangsa Malaysia hanya pada tahun 1990, 28 Februari. Pada itu kita tak pernah ada kata bangsa Malaysia. Walaupun banyak sarjana mengatakan bahawa ucapan Tun Dr. Mahathir itu adalah sebenarnya daripada idea Rustam Sani kerana dia bekerja di ISIS pada waktu itu, tapi tidak jadi masalah. Maksudnya kerajaan dah serius, kita nak buat bangsa Malaysia pada waktu itu. Dan akhirnya kerana 1998 berlaku masalah, pendidikan kita tidak ubah. Kerana masalah terbesar di Malaysia adalah hubungan etnik, hubungan kaum yang tidak pernah selesai itu. J.S. Foniver mengatakan Malaysia antara negara yang kaumnya kita akan hidup sentiasa macam ni. Sekarang kenapa kita bincang bangsa Malaysia? Kerana berlaku krisis politik. Apabila krisis politik dah okey, ekonomi dah okey, kita hidup baik, kita tak akan berlaku lagi krisis. Dan berlaku krisis sekali lagi, kita akan bincang balik bangsa Malaysia. Ini sistem kita. Jadi Begitulah Sobat Maju, isu sentral yang masih menghantui negara tetangga jiran tersebut. Semoga dapat segera menemukan solusinya. Bagaimana pendapat kalian?